si Habib Harun pada minit ke-13. Ya, di sini kita lihat bagaimana gerakan yang dilakukan oleh Faizal Halim dan selepas itu hantaran yang dilakukan oleh Menuot kepada Habib Harun. Dan saya rasa tidak ada pemain pasukan Selangor mencuba memberikan tekanan kerana Habib Harun beliau melihat kedudukan penjaga gol Sam Somerville. Selepas itu barulah melakukan rembatan dan saya rasa satu rembatan yang betul baik, jaringan yang sempurna dilakukan oleh Habib Harun kerana kita tahu keupayaan pemain ini beliau yang begitu baik dilakukan oleh Faizal Halim. Kalau kita lihat beliau sentiasa mengucar kacir di sebelah kanan pintu gol pasukan Selangor. Ada dua atau tiga pemain memberikan tekanan tetapi beliau berjaya melepaskan satu hantaran yang begitu baik. Tetapi kredit perlu diberikan kepada Menuot kerana beliau datang daripada belakang untuk melakukan tapping. Tetapi di manakah pertahanan pasukan Selangor yang mengawal beliau? Dan di sini kita lihat satu jaringan yang begitu baik oleh Menuot kerana pemain ini sentiasa memberikan support untuk pasukan Terengganu melakukan jaringan dan hasilnya pada malam ini